Rasisma, Ekstremisma dan Islamophobia, Cabaran Malaysia Negara rahmah merupakan matlamat yang ingin dicapai oleh Malaysia melalui pendekatan Islam Rahmatan lil alamin, berpaksikan makasih syariah dan bersendikan model Malaysia, kata Datuk Seri Dr. Mujahid Yusof. Menurut Mujahid, konsep tersebut dipromosi melalui dasar yang dibentuk selari dengan Quran dan Sunnah. Ia perlu dihayati agar pada akhirnya, masyarakat semakin tinggi akhlaknya saling menghormati, bertolak ansur, belas ihsan dan rahmah. Semua ini terkandung dalamnya seperti digariskan Quran dan Sunnah. Matlamat akhirnya, lahir sebuah masyarakat yang aman harmoni, adil dalam sebuah negara rahmah, kata Menteri Hal Ehwal Agama itu dalam satu kenyataan. Beliau berkata konsep rahmatan lil alamin yang dianjurkan oleh Kerajaan Pakatan Harapan dalam konteks lebih luas ialah untuk membawa masyarakat dan negara melihat kepentingan yang besar bagaimana menguruskan kepelbagaian yang ada bagi menjadikan Malaysia sebuah negara yang unik. Apa yang kita bawa konsep rahmatan lil alamin yang mana ia mahu membawa mereka ke tengah untuk melihat kepentingan negara itu dalam kerangka uh, rahmah. Dalam mengurus kepelbagaian ini, kita perlu melihat bagaimana kaedah terbaik memastikan keamanan dan kedamaian kita kecapi terus terpelihara. Ini penting bagi menangani cabaran fahaman rasis, ekstremisme dan islamofobia yang sedang melanda kita sekarang ujarnya. Bagaimanapun, beliau berkata, kejayaan membawa agenda besar Rahmatan lil Alamin bukan dengan jalan mudah. Ia memerlukan kesabaran, ketekunan dan iltizam yang tinggi bagi memastikan agenda ini diangkat menjadi dasar pentadbiran Islam di bawah Pakatan Harapan. Menurut mengenai pendekatan ini Mujahid berkata, ia bermula dengan Majlis Kebangsaan bagi hal ehwal Islam atau MKI dalam mesyuarat kali ke-65 pada 24 Mac 2019 lalu, yang bersetuju agenda Rahmatan Lil Alamin ini diangkat menjadi dasar pentadbiran Islam di bawah Pakatan Harapan. Jalan ini kemudian melalui Majlis Raja-Raja Melayu yang bersidang kali ke-254 pada 4 Julai 2019 memberikan perkenan agenda ini diangkat sebagai dasar pentadbiran Islam. Pada 25 Oktober 2019, mesyuarat Jemaah Menteri meluluskan dan bersetuju Rahmatan Lil Alamin menjadi dasar pentadbiran Islam di bawah Pakatan Harapan jelasnya. Jabatan Perdana Menteri telah menggariskan perancangan rapi dan pelaksanaannya sepanjang tahun 2019 yang dilakar dalam kluster yang telah ditetapkan iaitu kehakiman dan perundangan, dakwah dan media, pendidikan atau modal insan, halal atau tabung haji, penyelidikan dan Maqasid dan sosioekonomi. Melihat daripada kluster yang ditubuhkan jelas konsep rahmatan lil'alamin yang dibawa oleh Pakatan Harapan mencakup banyak cabang kepentingan dalam masyarakat. Dengan peruntukan sebanyak RM1.3 bilion ringgit untuk tahun 2020 iaitu peningkatan daripada RM1.2 bilion ringgit pada tahun lepas menunjukkan Kerajaan Pakatan Harapan Komited dalam menegakkan kedudukan agama Islam sebagai agama persekutuan sebagaimana yang diperuntukkan dalam Perlembagaan Persekutuan. Konsep Rahmatan lil Alamin adalah kenderaan yang dibawa dalam usaha mendaulatkan Islam itu yang turut disokong oleh majlis raja-raja Melayu. Adakah anda hendak menderhaka kepada raja-raja Melayu dengan memberi gelaran yang jelek untuk konsep yang disokong oleh mereka? Justeru sebagai rakyat kita harus bersama menyokong mana yang baik dan mengkritik jika ada kelemahan, bukan menyerang membuta tuli sehingga mengugut untuk membunuh dan sebagainya. Konsep rahmatan lil alamin bukan untuk parti amanah negara tetapi untuk negara tercinta sama-samalah kita memerangi rasisma dan ekstremisme dan menangani Islamofobia dengan berhemah demi membentuk negara rahmah yang kita impikan. Eh. Hai. Jangan lupa klik kanan untuk rentasan berita, klik kiri untuk keratan berita dan jangan lupa untuk subscribe kami tau.